チレーン。Talam ya ini Bob. Lah mai. Ini tahu dia pergi ke dia. Dia kaf dah. Oh. Wish, wish. Tak, aku ruinat. Kalau awak sakit, disawi kalau ada Kleenex, kerabut. Sorry. Ventro. Wait. Jangan berdiru. Jangan berdiru. Yalah. Bipta hibab. Tara bipta. Tari. يلا تعالي اعطيني عشان هذا نضيف خلاص حبيبي خلاص اعطيني هذا خلاص يلا باي باي دنترو باي عربي بتاعك Tentang cara ada. Tapi di cyborg, cyborg, iya.
metro. Na iya mas labha. At labha na wahat. Habibi. Ang sweet. Mama!